Oke okay guys, assalamualaikum guys. Hari ini aku nak tunjuk cara-cara nak pasang video conference. Yang ni kita pakai Logitech Rally. Rally, okay. So ni barang dia. Ni kabel-kabel dia, sekejap lagi aku tunjuk. Ni mic. So, kejap lagi kita keluarkan barang dulu. Dia ada speaker. Speaker ni dia dua set, left and right lah. Okay, ni kamera dia Logitech. Ni pasal kita nak pasang kat tripod, so dia dah pasang kaki siap-siap. Alright. Kabel. Okay. Ini table hub. Table hub. Okay, dengan ni display hub. Ini display hub. Okay, dia ada remote. Ini remote dia. Zoom. Preset dia. Volume, mute, call dengan bluetooth. Okay, jom kita pasang. Okay guys. So kita nak pasang tripod dulu. Kamera dia. So ni dia punya, sepatutnya dia kosong ke ni. Benda ni atas tripod. So kita unlock. Kita masuk ke dalam ni. Kita lock balik. Kita nak isi dekat belakang ni. Dia ada banyak kabel. Choose ni. Pada display hub, jadi ke table hub. Waya-waya ni semua sama, sebab setiap benda tu dia, setiap button tu dia lain-lain. So aku boleh budget lah. Sebab macam daripada kamera ni pun dia pakai USB-C. USB-C Type-C. Cucuk belakang kamera ni satu. Okay, dia pergi dekat display hub. Ada tunjuk kamera kat belakang. Cucuk situ. Okay. Satu. USB direct ke laptop nanti. Ni lah USB. So lagi ada apa? Power, jangan lupa power. Power dia macam kabel apa? Power laptop tu. Display hub, dia dah tulis untuk display hub lah. Saya
Kita lagi ni. Kita berhak. Kita cocok untuk kita berhak. Make sure korang ada extension power. Cucuk dekat table hub. Cucuk ni. Right, yang ni kamera. Ni ialah speaker. Speaker ni dah left and right, ni yang ni right. Punya button begini. So tu kita dekat display hub. Sebab belakang ni ada port untuk speaker. Dan right, dan dekat right lah. Dia dah ada orientation dia. So tak susah. Dan ni untuk left. Dia ada, kalau boleh perasan dia punya ke button ni lubang dia. Alright, so dah complete. So, semua barang. Okay, so kita susun dulu. Okay, kita susun dulu. Table hub ni kalau boleh lagi dekat dengan location yang kita nak letak mic. Sebab dia punya mic nanti kita jenis ni berpengerusi sebelah depan, so boleh kena cucuk lagi dekat. Kalau pakai satu mic lah. Kalau pakai dua mic, tiga mic, kita boleh sambung. Okay. Kita pasang mic. Ini ialah mic port. So cara nak pasang ni senang ke? Senang sangat. Cucuk kat sini. Situ tujuh. So mesti dah masuk. Kita tak boleh sembang. Kita tak boleh sembang banyak sangat, okey? Boleh tengah buat video YouTube dia. Okey, manakah kita pakai pakai screen. So kita on screen lah. Kita cucuk dekat laptop. Okey, ni connection daripada display hub ni yang USB punya. Kita cucuk dekat laptop. Okay, yang nak display dekat projector HDMI ni, then ni network kita lah. So kita nak testing guna Skype, setup video guna Skype. First kita nak check kamera laptop detect tak kamera. Cuba kita pergi dekat kamera punya apps. Okay, ni kamera dah keluar. So dia ada satu ni, kita tekan ni. Okay, dia dah tukar kepada Logitech punya kamera. So remote ni kita boleh control zoom. Okay, kiri kanan. So mute tadi, mute tadi dekat mic port ni.
Nampak. Ni tekan mute. Dia jadi merah. Kalau kita unmute, dia putih. Right. So kita buat test calling dulu guna Skype. Okay, ni maksudnya ke dia dah detect kita punya kamera lah. Okay, dekat Skype ni dah on. So kalau nak check setting, kita pergi dekat tools, video device manager, device setting. Okay, dia kan keluar ni. So kita boleh nampak lah, kita boleh adjust dia Rolly ni kalau dia integrated webcam yang kita punya laptop punya kamera. Rally ni yang kita pasang tu lah. So tengok audio, test audio sini. Test. Okay, nampak. Test. Maksudnya masuk lah. Dia tengok speaker ni, Logitech ni audio. Okay, so kita tengok video tadi. Tak tune, kita adjust. Kita adjust kita punya ni. Oops, salah. Okay. So nak lock, tekan lama-lama. Contoh kan. Ni kita lock dekat sini dulu. Kita tekan sampai dengan bunyi. Okay, dengan bunyi kan. So kita set lagi satu. Nombor satu. Oh, sampai dia bunyi. Sekejap kita tengok. Ni yang semua. Okay, ni untuk tekan semua. Kalau nak tekan satu, kita tekan satu. Gitulah lebih kurang. Nanti kita adjust lagi. Okay, kita try calling dulu. Inilah dia setelah kita dah set up guna Skype, dah calling. So kita nak control mic. Control mic, control video dari sini je. Tekan ni, dia akan pergi ke untuk view yang kita nak lah. Ni yang main dia. So kalau pengerusi bercakap, kita tekan ni. So dia akan pergi direct dekat pengerusi. Okay, alright.